Permohonan penjaja dan peniaga kecil untuk menambah baik perniagaan mereka akan diluluskan jika Kerajaan Barisan Nasional dipilih menerajui negara pada PRU15. Menyuarakan jaminan itu, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, pelbagai program dilaksanakan kerajaan untuk membantu golongan itu bangkit pasca pandemik COVID-19, antaranya program Usahawan Muda Kota UMK dan pengurangan sewaan premis serta pengecualian sewa tapak niaga. Selain itu, beliau berkata kerajaan memberi geran one-off sebanyak RM1,000 kepada sejuta perusahaan mikro kecil sederhana PMKS berdaftar dengan peruntukan keseluruhan sebanyak RM1 bilion. Perdana Menteri berkata program Semarak Niaga 2023 juga akan ditambah baik dengan nilai keseluruhan berjumlah RM45 bilion berbanding RM40 bilion yang diumumkan bagi 2022 merangkumi pinjaman langsung pembiayaan alternatif dan jaminan pembiayaan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Pesta Mega Penjaja, Peniaga dan Usahawan Kecil Keluarga Malaysia 2022 di Dataran Merdeka di Kuala Lumpur hari ini. Yang bertanggungjawab sepenuhnya bersama Kementerian Kewangan untuk berbincang tentang bajet ini berjanji jika diberi peluang semula mengetuai negara ini selepas PRU ke-15, kita akan bentangkan semula bajet demi kepentingan rakyat termasuk kumpulan penjaja dan sebagainya. Tapi kalau orang lain, saya tak jaminlah apa yang kita janjikan tadi dapat dilaksanakan. Jadi kuasanya adalah terletak di tangan tuan-tuan dan puan-puan untuk memastikan bajet untuk rakyat ini dapat dilaksanakan.